Presiden Barack Obama yang tiba di Kuala Lumpur semalam akan meneruskan lawatannya dengan beberapa agenda yang telah disusun dalam jadual yang ketat sepanjang hari ini. Beliau memulakan agenda dengan menziarahi Masjid Negara sebelum ke Putrajaya untuk rundingan dua hala dengan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Pada sebelah petang, Obama akan menyampaikan ucapan kepada pemimpin muda ASEAN di Universiti Malaya dan bertemu dengan pemimpin NGO. Presiden Amerika Syarikat Barack Obama memenuhi jadualnya yang tertangguh sejak Oktober 2013 datang melawat Malaysia. Pesawat Air Force One mendarat di Pangkalan Tentera Udara Diraja Malaysia di Subang lebih kurang pukul 4.50 petang Sabtu. Lawatan ini disifatkan sangat bersejarah kerana inilah kali kedua Presiden Amerika Syarikat datang ke Malaysia. Yang pertama oleh Lyndon B. Johnson pada 1966, hampir 50 tahun dahulu. Obama kemudian diberikan sambutan rasmi selamat datang di Pekarangan Parlimen. Acara sambutan dihadiri oleh Menteri Kabinet dan Diplomat. Selepas Negaraku dan The Star Spangled Banner berkumandang, Obama memeriksa perbarisan kehormat 107 pegawai dan anggota Batalion Pertama Regimen Askar Melayu Diraja. Pada sebelah malam, Obama diraikan dalam majlis jamuan negara di Istana Negara. Dalam ucapannya pada majlis itu, Obama menyentuh tentang kerjasama antara kedua-dua negara. We all share basic human aspirations to live in dignity and peace, to shape our own destiny, to be able to make a living and work hard and support a family, and most of all to leave the next generation something better than was left to us. These are the aspirations that I believe illuminate a new era of partnership, of bekerja sama between the United States and Malaysia. Beliau juga mengingatkan Malaysia untuk mencari kekuatan daripada kepelbagaian etnik rakyatnya untuk masa depan generasi akan datang yang lebih cerah. Sementara itu, Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah dalam titahnya merakamkan terima kasih atas bantuan Amerika mengesan pesawat Malaysia Airlines MH370 yang masih hilang. Malaysia adalah negara ketiga dalam siri lawatan Obama selepas Jepun dan Korea Selatan. Selepas Malaysia, beliau akan meneruskan lawatan ke Filipina pada Isnin.